Ya istrinya dah pakai. Good morning guys. Selamat hari Sabtu. Hari ni aku nak morning walk dekat Taman Saujana Hijau dekat Putrajaya, dekat Presin apa ni? Presin 11. Sekarang pukul 7:30. Parking pun dah almost full. So jomlah. Dah agak lama aku tak kesini juga. Let's go. Kita ikut laluan ni lah. Sedapnya bau rumput yang baru dipotong. Aku suka gila bau rumput. Bau rumput yang bau apa baru dipotong ni, bau dia macam segar. So kita pergi sebelah sinilah. Terus naik dia sat. Kita naik ke puncak dia. Dekat situ boleh nampak Cyberjaya semua. The whole area. OKL pun. Tapi tu. Tu macam Merdeka tu. Nampak tu. Nampak kah? Sampai orang saya tadi tadi tamarin situ lah sky park ke betul oh tu this one ini Prima Lakefront.
dah sampai, tapi aku rasa macam nak pusing lagi sekali. Ni baru 5.67 km. Alang-alang kan, buat 10 lah, satu round lagi. Sekarang pukul 8.30. Perut tahan, perut lapar boleh tahan lagi. Sikit, sikit, yes. Dah, cukup 10 km. Ayolah, kita pergi breakfast pula. Mana kereta aku? Damn. Aku parking kat mana? Sini kot. Right. Berjumpa di Reka Skip Cyberjaya Farmers Market. Hah, lama sungguh tidak ke Reka Skip. Halo wanita. Kau ingat comel terjenjeli lidah. Apa? Oh, right, right, right. Kau dah beli makanan ke? Mau beli kari pau. Eh? Jijik je? Ada. Eh? Dia cari kau macam rasa. Okay, okay. Alright. Kita ke sini. Assalamualaikum. Selamat Hari Raya. Dia dah duduk kat tepi situ dah. Ah, tu ada tu dia berpiknik kat tepi tu. Tak, jogging. Ah, jogging kat Putrajaya Jaya. Ah, tu dah tu. Karipap. Apa ikan ada? Ikan on the way ke? Eh, alright. Yo, so dia main dengan siapa dah cerita kami tu. Pukul 10 nanti. Number dia Toko, T-O-O-K-O-O, sebab dia banyak kutu. Aku ingat lagi cerita dia. Cerita lama. Lama. Petang ni aktivitinya aku nak pergi naik paddle boat tu dekat sana, pusat rekreasi air wetland. Sekarang pukul berapa ni? 5:12. Dia tutup pukul 7. So okeylah. Ni first time kat sini eh? Ha, first time. So, aku kena bawa. Aku kena bawa. This is my first time. First time lah aku datang sini. Tanpa mu, aku tak sampai ke sini. So kita sana pergi that side. Kau berapa kali dah ke sini? Naik kali lah. Basikal pun ada kalau nak sewa. Tu ada benda lah tu. Benda lah tu, punya tiga orang. Mana? Ada tiga seat tau. Iya, kuasa aku. Aku kau dari. Jom. Ayah. Kita dekat pusat rekreasi air Putrajaya. Mana orangnya? Hello, assalamualaikum. Ni harganya. Boleh dingdong ke? Ah, ha, boleh. Try lah. Nak main apa? Ambil paddle boat. Paddle boat. Ah. Guys, guys, go. RM30 we can. Pay the boat 30 minutes je. Pay the boat 4 plus 1 30 minutes. Kalau kau nak ambil kayak, aku takut tak muat 3 orang, boleh ke? Tak, sebenarnya sangat tak biasa. Cafe pun ada kat sini. Dah basuh tangan. Jom kita nak naik pedal boat ni dulu. Jom. Come, come, come. I don't play that game. I want to play that game. Pedal boat. This game. Did that game.
Tiga orang. Dua dewasa, seorang kanak-kanak. Boleh isi form tu? Boleh isi form. Eh. Okay, kat depan nama abang, belakang ni nama isteri dan anak. Isteri dan anak. Okey. Ni kau. Oh, sorry. It's okay. Ya, isterinya dah pakai. Jom. Kalau awak nak dengan sekali dengan kita, awak kena kayu. Lain aku malas. Dia sampai kurang apa eh? 7 eh? Biasanya ambil 5.50. 5.50. Setengah jam je untuk yang pedal boat ni. Kalau untuk yang kayak sejam kan? Yang ni kita orang boleh pergi sampai mana? Ujung sana? Dan tu tak boleh masuk kawasan selampung. Okay. Sebab tu fishing area. Lepas tu tak boleh dekat sana terowong. Okay. Sebab kalau jadi apa-apa kan tak nampak. Okay. Ada 5 pulau. Boleh pergi sekitar pulau tu tapi tak boleh naik. Right. Kalau tak salah kan nampak tak yang kuning. Kuning tu tak boleh lepas situ. Yang tu je sempadan antara empangan dengan tasik ni. Kalau dekat sana takut kena sedik. Right. Kalau kat sini kami tak suggest sebab dia kawasan rumpa laut. Okay. Dia tu tersekat. Okay. So kita orang pergi that side lah, kat island tu lah kan. Okay. Kat sana kan. Boleh kan sense? Daris. Come. Okay. Sini. Step sini. Come. Give me hand up mama. Alright. Okay dah. Alright. Duduk. Sit. Alright. Wah. Jenuh weh. Pena kayu ha. Mantaplah. Selalu kayak kan. Hari ni kita buat paddle apa nama dia? Paddle boat. Kita nak pergi island sana tu. Ada 5 island. Cepat sikit, laju sikit. Sama je macam kita naik kayak. It's almost the same. Kayak lagi lah tak ada. Kayak lagi kecil. This one quite big. Penat tak sis? Exercise. Penat. Kaki aku je tapi aku relax kan. Dia macam laju juga. Aku tak boleh tipu lah kalau kaki aku tipu-tipu. Tapi kaki aku kena kaya juga. Not even move, right? I'm not even move. Daris dah berani. Dia dah nak kayu tapi tak bergerak. Nak harapkan mak dia. Tak bergerak. Laju lagi Daris. Macam mana ni Daris? Best, sobat. Macam mana? Syam. Okay, masa sudah hampir tamat. Kita mau pulang. Cidim. Kan relax je. Row your boat gently down the street. Merry. What? Kan lagu ni. Masih putih tepi pantai. Oh, bulan perhiasan. Patang-patang pantai. Tak apalah sebab kau nyanyi. Engkau nyanyi insyaAllah tak ada kena copyright. Dekat dalam YouTube aku. Kerang-kerang di pasir putih. Aku tak tahu lirik dah. Makin petang makin ramai sebab sunset kot. Lagi petang lagi sedap lah angin dia. Yeay, kita sudah sampai.
Dia dah last-last pun dia tak meragam. Okay, Daris, go. Okay, Shaz, thank you. Thank you, bawa jumpa lagi. Daris ke sini. Ni first time eh, datang sini. Eh. Not bad, tapi kan. Datang. Mungkin macam Ponam. Hmm. Tu lewat sikit tu dah ramai orang. Tadi macam tak ramai sangat. Hmm. Tak sini boleh piknik juga. Okay, thank you, see you. Thank you. Okay. Bye. Thank you semua, thank you. Jumpa lagi minggu depan. Bye. Assalamualaikum. Bye-bye, Daris. Shik, Shak, Shoo. Shake, shake, show. See ya. Bye. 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 Go.